Ya, assalamualaikum. Jadi saya nak kongsikan cara untuk buat subjek maksimum 4 atau maksimum 6. 4 untuk tahap 1 dengan 6 untuk tahap 2. Pergi kepada advanced relationship. Ambil max per day, ambil 4, apply tu, ambil selected classes. Okey. Kalau macam jadi saya, ambil all teachers untuk tahap 1 kan. Pilih semua kelas daripada tahap 1. Tahun 1, tahun 2, tahun 3. Untuk 4 ni. Jadi nanti buatlah untuk 6. Tahun 4, 5, 6. Lepas tu subjek pula. Subjek saya select all. Lepas tu saya remove beberapa seperti perhimpunan. Ni agama pro ni tak terlibat, jadi saya memang remove terus tasmik PJPK. Sebab PJPK sebab saya asingkan, tapi di dalam subjek dia boleh kira sekali. Ikutlah, tetapi boleh eksperimen lah, insyaAllah. Lepas tu untuk yang ni pun disablekan perhimpunan. Sebab kita tak nak perhimpunan tu dikira sebagai satu subjek juga. Jadi rugi. Okay. Jadi lepas tu ambil strict. Lepas tu ambil okay. Untuk tahap 2 pula sama juga lah. Lebih kurang tahap 2. Silap. Tahap 2 sama juga. Ambil 6. Ambil classes 4, 5, 6. Pastikan pilih all, selected all classes eh? Sebab by default dia, tak silap saya, bukannya all classes, by default all teachers lah. Okay, lepas tu yang ni bagi disable lah. Lepas tu strict. Okay, cubalah, selamat cuba. Okay, lepas tu boleh generate dan tengok dia punya hasil dia. Ni contoh dia, hasil yang saya dah generate. Tahap 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Sebab ini dia jadi 5. Sebab saya tak libatkan tasmik sebagai satu subjek. Jadi kalau nak libatkan tasmik sebagai satu subjek, nanti select subjek. Okay, selamat berjaya. Assalamualaikum.